Kita tengok dulu satu color dulu. Ha, aku dia. Bila swatches kat tangan dulu. Sagi, kita swatches kat mulut. Tengok dulu color ni. Dia tengok dulu. Agak-agak gila dak color ni. Agak-agak gila dak color ni. Ya Allah lawanya. Masya Allah lawanya color ni. Ni kalau pakai raya mampus. Ya Allah, kita okey. Bella swatches dulu satu color. Ya Allah, cantiknya Bella. Ha? Yang ni kot sugar brown. Ya Allah, segoknya. Ni sugar brown. Budia, kita swatches lagi color. Semua ada 6 color. Yang ni kot apa? Lovely Amber. Budia, Lovely Amber. Kita swatches dengan Lovely Amber. Lovely Amber pun segok. Allah, ayo eloknya. Limit Okaya ni, dia ringan. Ringan, ya amat, ya amat, ya amat. Budia. Ni Lovely Amber semua ada 6 color. Lagi kita swatches. Near Sunset. Tu dia kita swatches tak? Kita swatches. Ya ni Near Sunset. Ah tu dia siapa suka pink-pink kena aja ni. Oi, comelnya pink-pink. Near pink. Ah tu dia lagi apa lagi? Ah ya ni kot apa? Woody Cream. Tu dia Woody Cream lah kita tengok color Woody Cream. Oh wangi. Okey, yang ni Woody Cream. Weh, segoknya color Woody Cream. Macam kot segok Bella dulu. Allah, yang ni Woody Cream. Allah, anak. Oi, segoknya color dia. Tak start make up ni. Aku dah ni, dah swatches limit dah. Satu lagi color, last. Udiah, mampu hebat. Tak segok saja sangat tu. Kot last kali tu kot apa? Yang ni Sweet Caramel. Okay. Tahan lama tak? Lama. Yang penting dia mesra wuduk. Maksud Bella dia senang untuk kita remove. Okay. Dia tak keringkan bibir. Dia lembab. Dia macam ringan gila. Dia baldu-baldu. Sedap. Kering bibir. Dok. Nombor 5. Rose Promise. Rose Promise ni nombor 5 ni. Ni dia. Sekarang ni Bella nak tunjuk kening. Jom make up tema olive. Tema olive make up. Tengok Bella tunjuk kening dulu. Kita buat kening tema olive ah. Bella akan pakai color brown, lukis bingkai bawah. Bingkai bawah tu lukis. Okey. Wohoo balik kampung. Okey, Bella lukis bingkai bawah. Okey. Ni eyebrow daripada Munggil. Aduh sakit jerawat aku. Muka ni jerawat nenek ni. Okay, lukis bingkai-bingkai bawah, bingkai atas dulu. Eh, nampak dah kening ni? Ha, warna. Kening depan jangan warna. Bella ambil ni. Bella ambil brush kening ni, tolak-tolak naik atas. Zoom sikit. Makeup raya olive green. Olive green. Green, apa dia Bella? Dia. Ha, tu kening tu. Ish. Bella ambil Okaya. Okaya pula dah concealer ni. Concealer Riva. Okay, Bella concealer ke ni. Concealer kening hampa lah aku ni. Concealer tak mahu hampa ada brand apa. Hampa mesti tahu punya concealer brand apa. Betul tak? Allahu Akbar. Ya Allah. Nabilah. Nabilah. Tu dia kening tu. Yes. Concealer Riva. Ah, tu dia. Tu kening tu. Ha? Loh. Okay, blend. Blend concealer. Ni concealer Riva. Ya Allah, macam tak percaya. Limit lah Okaya RM17 lah. Agak asal kalau nak beli Okaya punya limit ni RM39 lah weh. RM39 ni. Bella akan pakai ke semua kaya ni sakit-sak. Okay, blend dulu weh. Blend. Tengok kaya apa? Olive. Ish, ya Allah weh. Tengoklah weh kening ni. Gok lah kena ni. Saya nak kacau depan-depan ni sikit. Nak bagi natural. Nak bagi natural-natural sikit kening ni.
Allah, banyak weh kening. Kening apa Bella? Bella pakai kening munggil. Kening munggil ni tak ada harga dia berapa? RM10 je munggil eyebrow. Cantik lah kau pakai raya, memang lawa kau. Cantik kau segok. RM10 je kening kau tu. Okay, kita nak pakai eyeshadow. Nak pakai eyeshadow sis. Tengok Bella pakai eyeshadow macam mana Bella nak buat eyeshadow ni kata ni. Ulang balik color kat tangan. Sat kok, sat. Kita buat eyeshadow dulu kok. Oi. Ni apa dia? Ni Lalisa Primer. Lalisa Primer ni kena ambil letak kat kelopak mata. Blend-blend tu. Dia untuk apa? Dia nak bagi eyeshadow kita terang, lekat, elok, tahan lama. Berpeluh pun duk maintain. Letak color koko jadi color koko kan. Letak color kuning jadi color kuning. Kalau tak pakai primer ni, bubuh-bubuh kat mata, nampak semua color koko kalau tak ada primer. Lepas tu tak berapa nak tahan. Allah lah kata. Untuk eyeshadow hari ni Bella nak kata eyeshadow apa? Eyeshadow Tower Sugar Gold. Eyeshadow ni eyeshadow Tower daripada Sugar Gold. Terbaru daripada Sugar Gold. Di mana dia ada 6 color. 6 color. 2 shimmer. 4 color matte. Yang ni boleh dijadikan sebagai shading juga. Bella saya akan ambil color ni dulu. Okay. Letup nak. Okay, letak dekat soket mata. Okay, letak dekat soket mata. Raya lagi. Okay, letak. Ni colour light brown. Kita nak buat colour olive lah, olive. Okay. Okay, weh, letak ni. Allahu Akbar. Ni baru letak satu colour. Okay, colour number 2, Bella akan letak colour orange lah. Dia macam orange-orange sikit kan. Yang ni, Bella akan letak dekat ni. Letak dekat keseluruhan kelopak mata color oren ni. Okay, kak letak macam tu. So, dia jadi 2 color. Siapa yang beli palette ni? Siapa yang beli palette ni murah malam ni? Ni jatuh pun tak pecah ni. Oi. Apa boleh ikut balik tutorial Bella ajak ni. Natural-natural sudah. Tak usah dia buat over-over. Dia segoknya. Shadow dia segok apa? Bella pun dulu tak pandai kok. Bella dulu pun tak pandai kok. Tapi kau buat je make up tu. Jangan give up kok. Beraya ke rumah yang rumah. Okay. Lepas tu color number 3 ni Bella ambil color shimmer. Ada macam color olive-olive juga. Shimmer ni. Yes, letak. Allah pelajuk dah. Okay, nice. Letak dekat eyelid mata tapi gosok sampai ni atas sikit. Macam tu. Ambil shimmer dia ni, letak dekat kelopak mata. Okay. Letak eyelid tu bagi tinggi sikit. Shimmer tu bagi tinggi sikit. Barulah buka mata nampak kalau letak shimmer tu tinggi sikit. Dia, nampak tak? Bila dah letak bagi tinggi tu, ambil balik eyeshadow kita ni. Ambil balik colour hard first tadi ni. Letak hujung mata. Warna mana? Warna Lena ke? Nampak macam simple. Jangan over-over. Olive green ni, kalau boleh kita macam natural-natural. Natural yang cantik. Okay, nice. Ambil eyeliner Mua Bella. Itu dia. Buah eyeliner. Tahunnya. Eyeliner jangan buah sangat. Letak ujung-ujung mata. Pek bulu mata sat kita nak. Bulu mata. Sat kita tukar kita punya tudung ni. Pakai dulu mascara 1 minute Miracle. Ya Allah, mascara 1 minute kali ni memang luar biasa gila punya. Ya Allah weh, apa tengoklah mascara ni. Dia ada fiber weh. Weh, apa tengoklah mascara 1 minute weh. Ya Allah meletup. Bila buang ni, bila pakai acne pack tu. Bila buang ni.
Ni mascara awak milik mereka. Bella tunggu dia kering, Bella akan layer sekali lagi. Sekarang nak pakai foundation. Pakai foundation limit kita swatches lagi. Tak akan swatches. Apa jangan risau. Bella akan swatches daripada ni. Yang ni kot favorite Bella. Brown sugar ni lawa. Yang ni lovely creamy lawa. Lovely creamy. Sorry. Lovely amber cantik. Near sunset cantik. Near sunset. Ya Allah. Tan skin apa Bella bagi tau. Yang ni woody cream. Lawanya woody cream weh. Woody cream pun cantik. Yang ni satu lagi. Rosie Promise. Kod dia ni. Bella dah baca kod. Satu lagi Sweet Caramel. Oh dia Sweet Caramel. Cantik no. Dahsyat no. Weh limit dia tak macam cat. Weh limit dia sedap gila. Oh okay, Bella kena buang lah ni. Ha tu. Ni parut jerawat. Ha. Ni parut jerawat. Ni muka tak kena filter pun. Nampak habis lah. Muka tak kena filter memang coklat head 2 biji sikit lah. Kalau duk tengok dalam gambar tu pakai filter. Buat filter sikit. Buat filter dia segok lah sikit. Buat lah Rimini sikit, Beauty Plus sikit. Segok lah sikit. Blend. Ha tu dia. Aku down dah. Ha okey lah malam ni. Ni bubuh ni apa dia ni? Ni lah ore-ore korektor makcik oi ni nak tutup segala-gala. Ai hak tadi ni. Ha makcik duk kata nampak jerawat-jerawat ni menatang ni nak tutup. Ha bubuh ore-ore korektor ni ah. Pakai foundation nanti saya aku nak bubuh tobai sikit malam ni. Nak tunjuk kat makcik tu. Ha boy. Makcik boh makcik hak jenis makcik. Tapi tak banyak makcik elok ni ada hak benda muda pun ada. Oh dia ni harap make up je segar tak make up biasa je sekupang dia. Tu wajah ah. Ish aku lah. Amin ni. Amin ni. Amin ni. Eh, dia ni harap make up je. Dia ni kalau tak make up, ya Allah, muka sekupang je. Amin sini, amin sini. Amin sini, amin sini. Patuh juga lagi porselin ku ni. Amin sini. Amin sini. Lama tak gomong dengan orang. Lama ni tak cekam ni. Lama tak gomong dengan orang. Aha. Ini bodoh alamak dari tadi. Pakai foundation. Nanti saya. Buat kali medium ni. Buat kali medium. Bella tak tahu kata muka sekupang lu ni. Ada no muka sekupang lu. Rupanya ingat tak ada muka sekupang. Ada muka sekupang. Tak apalah. Biar pilih hadu kata tu. Semoga. Semua ni. Hadu kata-kata. Hadu hina-hina kulit orang kan. Hadu kata. Hadu lebih kurang dia lah tu paling segok. Segala-galanya. Tak apalah. Bella doa lah. Semoga segok tu berkekalan. Hingga ke hujung nyawa kan. Hak paling tersegok di dunia. Memang dia paling terpaling dia nombor satu lah. Terpaling tak ada hormon. Terpaling tak ada jerawat tu. Biar pilih kita doa dia. Semoga dia terpaling. Kan? Ni ada kata kot orang. Tak baik. Dia buat ke mana muka dia tak apa nak flawless. Orang tak minta pun. Kan? Sudah. Pakai foundation Bella. Okay. Makeup tema olive green ni elok. Nanti saya nak tunjuk kat makcik tu. Tengok aku kali menyembang apa aku ambil colour dark dah. Foundation Okaya Coat Medium. Ha bubuh. Ni apa tau dah Bella. Ni Bella duk swatches lip matte Okaya. Jangan terkejut tengok lip matte Okaya harga berapa. Colour sugar brown lawa gila. Lawa nak mati sugar brown. Ringan nak mati nak mati. Bella pun ni bersepenuh khas untuk followers semua Bella semalam ni. Limit Okaya pecah tabung. RM17. Okay, Bella blend dulu foundation. Bella siap sekejap Bella pakai ke 6 colour. Ambil Argan Oil Sugar Gold ni. Bella nak blend. Okay, letak dalam 2 titik. Okay. Ni foundation Okaya. Bella pakai coat medium. Dab. Maha nampak. Foundation Okaya full coverage lah. Full coverage. You all boleh tengok Bella swatches ke semua warna lip matte Okaya. Ni foundation apa? Foundation Okaya. Siapa yang baru tahu, siapa yang baru masuk kat sini Okaya. Sejak 2016 lagi. Lama tak lama apa. Bella pengguna, Bella penjual. Bella cari rezeki dengan Okaya ni dah lama dah apa. Bella first, Bella meniaga barang Bella iaitu Okaya lah barang-barang alat make up. Apa yang Bella pakai, semua Bella meniaga apa. Sebab Bella suka.
Sebab Bella suka apa? Apa Bella pakai, Bella mega kat HQ, Bella semua ada. Every Okaya 79 apa? Okaya ni, dia memang rega dia high-end sikit. Sebab dia memang kualiti dia memang love. Yang ni botol besar. Sebab Bella dek-dek dia. Okay, dia memang pakai foundation. Every Okaya, Okaya ke? Okaya RM79 ni. Ha besar Okaya. Nak shading hidung, shading hidung. Okay, dek dulu. Okay. Dek. Ni wrinkle-wrinkle ni. Fine line ni memang normal lah dekat bawah mata. Tambah Bella pula mata suka pelipat ni. Kat bawah ni suka jadi pelipat bawah mata Bella ni. Okay. Sekarang Bella nak letak blusher. Blusher tanam. Okay. Ambil blusher tanam, letak dekat pipi. Blend. Sagi letak lip powder dia macam flawless sagi. Dia. Suasana. Okay, letak blusher tanam. 29.9 je blusher tanam Bella. Ya Allah, letup ni. Blusher tanam ni kena ambil letak dekat skin, letak atas foundation sebelum set loose powder. Jangan dah set loose powder baru bila letak, tak boleh. Okay. Cantik elok kata. Okay, bawa ni. Sekarang tengok Bella pakai loose powder belas. Loose powder mau belas hari ni Bella nak pakai Code Natural. So siapa yang tengah tengok, Bella sangat-sangat recommend untuk you all pakai puff belas. Sebab puff belas ni best gila untuk pakai loose powder. Kena ada puff belas ni. Okay, kena ada puff belas. Bismillahirrahmanirrahim, letak dekat bahagian bawah mata. Ni loose powder mau belas. Loose powder mau belas ada lagi 8 pieces saja. Loose powder Bella habis dah empat, tinggal 8 pieces je. Okay, letak loose powder. Loose powder Bella sangat luar biasa. Okay. Yang ni Code Natural yang? Allah, kena tunuh. Okay. Dek. Okay. Dek. Okay. Ni Bella buka lagu raya alamak. Kita kepit. Bulu mata 1 minute miracle. Mascara 1 minute miracle punya mascara. Hari ni Bella nak pakai blusher Okaya ke 04. Blusher Okaya ke 04 lawanya. Ni make up olive. Okay. Minggu ya set lah. Ya, kalau nice. Love. Bella nak shading sikit. Bella pakai shading reskin tau. Shading reskin RM25 je. Tak nak shading sikit lagi. Blusher Okaya kau 04 apa? Okay. Sekarang saat Bella perangkan balik eyeliner Bella, Bella tak sabar nak pakai colour lip matte ni. Lelu. Celak hitam sikit bubur dalam mata. Oh, celak hitam. Okay, siap Bella pun celak hitam kan? Okay, Bella pun celak hitam, say. Hmm.
Goon sungguh yang jauh di mata dah aku kirim. Tak ada coklat pun mata, olive ni. Eh. Oh, Allah terlajuk lah. Mau apa dah? Allah. Tak ada coklat. Bila pakai palette sugar gold je. Sebab bila pakai mascara bawah mata. Okay, ni bubur kat atas sikit lagi. So, Bella pakai bawah mata pula. Bismillahirrahmanirrahim. Tinggi Bella seberapa? Berat Bella berapa? Tinggi Bella 169. Berat Bella 65. Bella berat ke 65? Bella 65 ke berat Bella? Bella biasa kecil, berat Bella 40 kg. Zaman nak darah lah. Zaman menikah berat 44. Papa beranak. Apa sekarang lah berat mata lagi memandang, berat lagi bahu memingkul. Ah gitu, tiba. Ready dah belum? Ready dah belum? Kita tengok color mana lawa ni. Di hari raya. Bella letak sini. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Bella dah pakai lip matte daripada Okaya. Okay. Lip matte Okaya rega gila malam ni. So you all kalau tak beli lip matte from Okaya sangat merugikan. RM17 sahaja. Okay. Baru launching hari ni. Expired dia 2027. Dia. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Dengan ini tengok Bella nak pakai lip matte from Okaya. Hak mana satu you all rasa macam love? Sebelum Bella pakai lip matte, Bella nak lukis mulut dulu dengan lip liner. Saja-saja nak lukis. Andai kata you all tak ada lip liner, tak payah lukis. Dia sugar brown. Mau hanya tengok kod favorite Bellas di mana makeup apa di mana color dia sangat estetik. Sugar brown. Okey ni kod sugar brown. Ya Allah lawanya. Oh nak jerit. Boleh dah nak jerit. Sugar brown favorite Bella lah sangat-sangat favorite. Lawa. Okey. Ya Allah. Wangi. Woo. Lembut. Wih, ya Allah. Tan skin masuk kot ni. Tan skin masuk kot ni. Kita tunggu dia kering dulu. Ya Allah lembutnya. Subhanallah. Weh ringan gila. Ui. Tunggu dia kering dong. Aduh. Aish. Ui. Dia transfer pro ke mbak? Transfer pro. 2.2 ml. Dia. Okay. Bila awak nak wear kot ni weh? Bila awak dah cantik dah kot ni? Dah ni cantik dah kot ni weh, love kan? Okay, kita try cium kat atas sat. Risau dah cium. Transfer proof! Transfer proof hamba, transfer proof! Sugar brown Bella dah pakai. Sugar brown Bella dah pakai. Bella pakai kali lain pula. Okay, Sat. Bella buat lah. Ni kot
ni creamy. So kita swatches kat tangan. Weh, lawanya Woody. Okay, ni kot Woody. Ya Allah Woody, awak lah Woody. Okay, jom kita pakai kat mulut. Woody creamy. Ten skin boleh pakai. Ya Allah mantulnya, astaghfirullahaladzim Woody. Ya Allah Woody, astaghfirullahaladzim. Ya Allah subhanallah. Ya Allah, Woody creamy lah, Woody creamy. Ni tangan ni dia. Ni packaging dia. Ni tangan, ni packaging, ni limet. Besar juga bila tengok weh, besar. Tengok ni mulut, ni limet. 2.2. Dia. Sat, nak try pakai blue mata, Sat. Bila rasa pun kalau pakai blue mata lagi macam meriuh lagi je. Dia kalau macam transfer proof ni, dia lembut. Dia transfer proof gila. Yes, Sat, Sat. Bila try blue mata, Sat. Allah. Tak boleh letak bulu mata sebab apa? Abang dah nampak ayam sikit. Video. Sebab bila nak pakai kod lain pula? Dia. Okay, nice. Woo! Weh, Sat, bila pakai bulu mata sikit lampu pun nampak dia beling sikit. Yang ni dia more to brown. Brown-brown pink sikit ni. Brown-brown pink. So, bila remove kot ni. Okay, now bila nak pakai sweet caramel. Yeah, sweet caramel. Dia more to orangey. Orangey yang macam gelap. Orange gelap sikit. Faham? Lawa. Yang ni sweet caramel. Wangi weh. Limet dia wangi weh. Weh, ini sweet caramel, Masya Allah. Sweet caramel, ya Allah, lumnya. Weh, RM17 je limit dia, weh. Weh, cantiknya, weh. Sweet caramel. Lepas tak? Okay, sweet caramel. Ringan, ringan. Tak rasa apa. Ringan gila. Macam tak pakai limet. Ringan. Ringan, ringan. Sangat ringan. Sebulan. So, I remove. Yang ni sweet caramel. Rosie, yang ni kot Rosie. Alah, cantik Rosie. Ala Rosie cantik je Rosie. Okay ni kau Rosie mah.
Alah, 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 alah. Ah. Nak puas hati beli nak eh. Jangan banyak lah tu. Tapi ikut lah. Weh, Rosie cantiknya. Ha, ni favorite Bella. Ya Allah. Weh, Rosie cantik. Sumpah, weh lawa. Weh, Rosie cantik lah. Ha, nampak manis kan? Nampak tak? Okay, lock Rosie. Weh, lawanya. Nampak tak? Kalau pi, kalau pi, ni, kalau pi yang beraya-beraya, weh lawa, weh. Nampak tak? Weh, cantik gila, weh. Kok Rosie. Yang ni kok Rosie, weh. Lawa, bahan, lawa. Okay. Lovely Amber, okay. Limit ni RM17 sahaja. Ugi kalau tak grab. Rugi kalau tak ambil ni. RM17 je ni. Okay, yang ni kod favorite Bella lah. Kod Lovely Amber. Ni kod favorite. Bella suka colour-colour macam ni. Marah sungguh colour-colour ni. Bella marah tapi tan skin tak masuk yang ni. Tan skin tak masuk, jangan beli. Tapi kalau nak beli buat ombre, okay. Okay. Ni kod favorite Bella. Yes. Yes. Lawanya. Oh, nice, nice. I love it, I love it, I love it, I love it. Ni Bella, Lovely Amber. Bella cukup marah kali-kali macam ni. Tan skin tak sesuai untuk Lovely Amber. Dia agak cerah. Kalau untuk tan skin, dia sesuai untuk light to medium. Kalau untuk tan skin, adik boleh ambil tadi Woody. Kalau untuk tan skin, sesuai Woody cream, sugar brown, sweet caramel, rosy, tan skin masuk. Ni yang sunset kat Bella pakai. Transfer proof ke? Ya, transfer proof. Tak lekat langsung. Hani hang makan ke? Hang cium segala-galanya ke? Takkan dia hilang. Ah, dia lagi tahan daripada buah Bella lah. Loh, Bella suka Lovely Amber ni. Lawa weh Lovely Amber. Ni packaging dia. Ringan lah, ringan ni lah, ringan. Ringan. Tak berat langsung, ringan gila. Macam tak pakai limit. Okay. Okay, Bella remove. Okay, ni near sunset. Yang ni pink. Tan skin boleh masuk yang ni, okay. Yang ni colour pink. Sunset we love William ni sunset. Love RM17 saja. Sumpah mati. Okay. Ni sunset lah buat dah ni. Ni sunset ni. Bella lagi tukar tudung ni, tak pakai tudung ni, tu pakai tudung lain. Lawa-lawa untuk colour pink. Siapa yang suka colour pink, you all kena grab colour ni. Colour ni nice. Nice. Sweet. Lembut. Nampak geger-geger sangat. Okay. Tapi untuk look ni, I nak pakai colour sugar brown. Kalau untuk ni, untuk look ni, Bella pakai colour sugar brown. Bella love dengan sugar brown. Okay. Untuk look ni, Bella nak pakai sugar brown. Tak boleh full stop. Untuk look ni, untuk tema olive, Bella pakai colour sugar brown lah. RM17 saja untuk limit kod Okaya ni. Limit Okaya ni
So ni kot favorite muah belas. Kena tukar tudung ni baru le. Okay, ni kot muah belas. Bila suka kot ni? Yes! Untuk tema Olive ni, I pakai kali ni. Okay. Yang ni sugar brown, RM7 je. Bella suka pakai kod ni. Untuk look ni, I pakai kod ni. Sebelum habis, kena ambil ni. Sebelum habis, sugar brown. Yes, that's me. Bella suka kod ni. Full stop. Yes! Woohoo! So kita boleh top up lip gloss atas dia pun love. Lawa untuk make up ni pakai kali ni lawa. Entahlah letak lip gloss sikit. Masih di bawah angin yang sama, tetap menunggu.